Setakat hari ni lah, ha. Nak kata masalah masa muka tu adalah sikit-sikit. Biasalah, manusia biasa, kan. Ha, ha. Tapi tak ada lah masalah berat besar sebab, yelah. Susah lalu. Susah lalu sebab dia orang pun tak berani kat orang saya. Assalamualaikum. Awak-awak. Ahmad. Okay, awak-awak. Hari ni saya ada di Kampung Gong Badok. Saya mari ke majlis Hari Raya Abang Najmi. Kalau awak-awak pernah tahu Abang Najmi ni Ok Kawin 3 tu. Tapi dia pun ada juga hotel. Katanya hotel dia pun hotel yang bajet-bajet. Jadi saya sampai sini, lang-lang saya mari dah. Kita tanyalah sedikit daripada dia kan, secara eksklusifnya. Tips-tips untuk kahwin lebih daripada seorang, apa yang diperlukan, maknanya apa orang kata rahsia di sebalik kebahagiaan dia bersama dengan tiga isteri dia serentak. Katanya nak tambah pula yang keempat, katanya lah. Tapi tak tahulah bila katanya. Kok ego gak pun saya tak tahulah. Kalau betul pun alhamdulillah tak. Tak salah benda yang tak salah. Rezeki boh, rezeki orang ni dia lain-lain. Rezeki masing-masing boh. Jadi awak-awak kita tak mau sembang panjang. Abang Najmi ni pun dia pun tokek kandang lembu juga. Saya pernah buat perkosian dia sebelum-sebelum ni kan. Awal-awal tahun lepas. Jadi awak-awak jomlah kita pergi tengok jumpa Abang Najmi dan tanya sikit sedikit pasal perniagaan dia, pasal tip-tip kebahagiaan dia beristeri tiga, gitu bos. Jadi awak-awak jom kita pergi tengok. Baik, bos. Okey, awak-awak ni lah kedai Abang Najmi kita ni, HN Art Mart. Okey, kita tanya dia duduk kampung mana ni. Saya pun tak tahu secara tepat lah kampung dia. Mana Abang Najmi kita ni? Ni masih ada orang. Assalamualaikum. Oh, hero kita Abang Najmi, maaf lah ganggu eh. Abang Najmi jemput saya mari rumah terbuka. Jadi saya ni kalau mari saya tak mari saja. Oh, kita ni buat konten lah. Jadi kita pakai mic dulu. Oh, ada mic. Ada mic barulah clear sikit. Jadi. Jadi. Jadi Abang Najmi. Duduk. Tak duduk dah. Abang Najmi kena bangun. Baik kita nak tengok hotel tu. Boleh tak? Masuk atas. Kata ada buat hotel murah-murah kan? Ada. Untuk penduduk-penduduk orang yang save bajet sikit tu. Betul. Dah jom kita pergi tengok hotel. Baik. Jom boh kita pergi tengok hotel Abang Najmi kita. Hotel berapa bilik semua bang? Ada 8 bilik. 8 bilik eh? Masya-Allah. Ya, awak hotel. Aduh. Bang. Sorry deh. Ada penuh orang belaka dah? Penuh hari ni. Jadi kita tak boleh nak tengok bilik lah. Tengok bilik lah. Cuma kita boleh tengok gini lah. Boleh tengok ni lah. Yang bilik satu. Bilik satu. Dua, tiga, sampai lapang. Semua penuh pun. Penuh hari ni. Tak boleh nak tengok lah. Boleh tengok lah. Dalam gua ni. Tu lah. Tapi abang ada gambar kan? Ada insyaAllah. Kita akan letak gambar lah. Boleh. Please share. Cuma kita nak tanya abang. Tengok bang. Ni. Duduk hotel ni. Sorry bang. Jadi nak tanya abang, bilik berapa rate dia? Rate ni harga dia kalau kira hari cuti lah, RM125. RM125. Semalaman. Kalau hari biasa? Hari biasa RM83. Maknanya kalau orang nak booking ke dia, dia boleh direct call. Boleh. Direct WhatsApp call. WhatsApp dan sebagainya lah. Bang, saya kabur dalam video tadi. Sini Gong Badok. Kampung dia sebenarnya sini. Kampung Jati. Kampung Jati. Ya. Lemak yang paling mudah sekali dekat mana? Dekat Uniza. Dekat Uniza eh. Universiti Sultan Zainal Abidin ah. Berdekatan dengan KFC Gong Badok. Okey. Memang saya pun rasa dia rasa bertuah lah. Maknanya saya mari sini. Abang pun ada benda abang nak kongsiin kita. Ada tiga isteri. Jadi kita pun nak abang kongsilah. Maknanya apa tips-tips ke benda nasihat abang kalau orang nak berkahwin lebih pada satu. Saya ni nak kahwin satu pun mengakuk lah. nak kahwin tiga pun agih lah. Jadi jom lah. Jom. Isteri abang ada mana sekarang? Ada bawah. Ini nombor tiga. Nombor tiga eh? Ya. Dah semua orang puan abang ada sini belaka? Saya suruh Maisu ni aku pun sini kejap. Kalau kira berdekatan je, nombor satu depan tu sikit. Nombor satu depan tu? Tu sikit. Abang silang tiga rumah, empat rumah je. Dekat lah. Lepas tu ni nombor dua? Nombor tiga. Nombor dua silang tu sikit. Dekat dengan kedai dia? Dekat dengan kedai. Lebih kurang hotel. Sini berapa kilo je bang? Hai. 100 hok? Dapat 1 kilo kan? Dekat sangat. Boleh jalan kaki lah bang? Boleh jalan kaki. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga boleh jalan kaki. Jadi jom lah kita jumpa kak-kak. Boleh. Jom kak-kak. Aduh, maaf lah ganggu ni. Boleh, tak tahan. Jeput lagi saya. Aduh lah. Okay, kita masuk rumah.
Abang Najmi. Okey, kakak. Assalamualaikum. Salam. Allah. Kak, minta maaf kak ganggu kak. Allah, ada berlaku. Pakai baju seset hari ni. Oh. Baju sedondong kata. Lepas tu, kak, boleh duduk aku. Saya duduk. Kak, kak duduk. Kak duduk dekat-dekat dengan orang kata benda. Payung-payung mas tu. Payung. Okey. Okey. Okey, abang speaker tu abang pegang. Kalau macam kak ni nak cakap, ulur ke dia. Okey, Abang Najmi minta maaf sekali lagi ganggu. Kak minta maaf. Sebab Abang Najmi ajak saya mari open house. Saya duk mikir dah, aku kalau mari aku duk mari saja. Saya cakap diri saya ni. Memang kena buat konten pun. Gitu. Jadi saya mari ni orang kata saya dah review hotel Abang Najmi apa semua. Hotel ada Abang Najmi ada benda hotel. Yeah. Kedai runcit, hardware pun ada. Benda lagi kedai aluminium. Kedai aluminium. Masya-Allah. Lepas tu kandang lembu pun ada lah. Jadi awak-awak itulah orang kata antara rahsia. Orang kata rahsia Abang Najmi orang kata dipermudahkan untuk kahwin lebih daripada satu. Pertama sekali ekonomi. Betul tak bang? Ya betul. Tapi kita tanya tu atas pandangan mata saya. Bagi saya kalau orang tu berkemampuan bolehlah kahwin lebih daripada satu. Betul, tapi betul. Sebenarnya hanya tuang badang je lah tahu. Mungkin ada orang kata faktor lain yang orang kata kalau kita ada faktor tu, kalau kita tak berapa senang pun kita boleh kahwin daripada satu. Mungkin ada. Jadi saya nak tanya Abang Najmi. Benda Abang Najmi? Kenapa tu? Tak apa. Tak apa bang. Tak apa. Tak ada masalah. Bukan sokmor dah. Biasa dah. Maknanya salah satu lah rahsia Abang Najmi. Boleh orang kata satukan akak-akak kita ni. Dalam satu bumbung lah orang kata. Orang kata dapat macam kak-kak pulak boleh bermadu dan sebagainya. Mesti ada sebab. Sebab kita tahu bukan semua orang mampu. Orang kaya mana sekalipun belum tentu dia mampu untuk kahwin lebih pada satu. Mungkin ada orang kaya boleh kereta beli-beli kereta Ferrari, kereta macam-macam lah orang jenis berjuta-juta. Tapi nak kahwin lebih pada satu belum tentu dia boleh. Betul-betul. Macam saya handsome. Cikgu lah je tu. Nak kahwin seorang pun nyakok maknanya. Tapi rezeki masing-masing. Jadi sorry gua je. Okey Abang Najmi. Jadi apa rahsia lah di sebalik di samping kita tengok daripada pandangan kasar, Abang Najmi berkemampuan dari segi ekonomi. Boleh bagi duit kepada mak ayah apa semua, boleh bagi ke mak mentua apa semua, pada isteri lebih lagi lah. Benda paling penting sekali. Ya, salah satunya kalau kita kahwin ni ya satu apa rezeki sebenarnya. Rezeki. Apa ni ketetapan Allah SWT lah. Maksudnya dia pilih-pilih orang yang kahwin ramai. Jadi mungkin saya salah satu lah daripada apa ni rezeki untuk kahwin ramai. Cakap macam mana. Jadi apa rahsia? Abang Najmi pernah kabar saya. Salah satunya bersedekah lah. Bersedekah. Kita amat sedekah apa semua tu mungkin. Sebab tu Allah Ta'ala bagi rezeki mudah. Isi-isi pun mana tak ada berkelahi berbaloh apa semua lah. Salah satunya waktu kita banyak ambil apa ni pendekatan baik ke mak mertua. Banyak memberi lah kita tolong apa semua tu. Itu salah satunya. Jadi ya tu asal kita nampaknya. Abang nampaknya. Dari segi macam ke yalah macam kak sendiri ya. Boleh tak bagi mic ke kak bang? Tanya. Kakak sendiri isteri yang pertama kak Isteri yang pertama gini depan kak. Gitu. Isteri yang pertama. Orang yang pertama kena orang kata terbuka hati untuk terima isteri yang kedua. Betul tak bang? Orang yang pertama kena buat pengorbanan untuk untuk merestukan abang berkahwin dengan isteri yang kedua. Dan sebelum tu apa tu ketiga pula. Jadi macam mana kak? Macam kak sendiri di mana kak dapat mana kekuatan tu? Ataupun kak memang yakin bahawa suami saya mampu untuk beradil dan sebagainya lah. Itu serah je lah. Okay. Mana anggap tu sebagai macam ke takdir dah lah. Kita macam kita buat molek, kita harap orang molek jugalah. Kak dengan abang sebelum dapat yang kedua berapa tahun dah melayari bahtera perkahwinan? 5 tahun lebih. Oh, selepas 5 tahun lebih. Abang dapat yang kedua pula. Masya-Allah. Lepas tu yang ketiga? Lepas tu yang tu 3 tahun kemudian. 3 tahun kemudian. Degah bang. Nak bagi cang langsung.
Tapi orang kata kan ni kak, kak pernah terfikir tak bahawa satu masa bila aku akan ada madu, akan ada ni, pernah terfikir tak benda tak pernah terfikir? Tak, sebabnya dia kata tak mau nikah lebih, kata dia kata kalau nikah lebih, contoh hari kata masa tu muda-muda lagi, awal-awal bini seorang kan, kata malah awak muda, kata dia ada umur sutir jadi dua ter, kata sebuah jadi dua buah, dapur saja jadi dua, dia kata gitu masa tu, masa tu. Lepas tu ni kena ke? Tapi macam kak kita tadi, ketentuan Tuhan. Betul tak kak? Kadang-kadang kita cuma macam saya pun gitu kak. Kalau orang tanya kau ni, cukup macam abang kata dah mak kahwin lebih pada satu tak, kata dah apa biar lu. Tapi kita tak tahu masa akan datang kita ke mana. Betul tak bang? Kita tak pernah, kadang-kadang benda tu kita tak minta pun. Tapi Allah Taala dah atur comel dah. Mungkin sebab kemampuan kita. Dan kita pun, dan ramai pun orang yang orang kata memuji sebenarnya, memuji isteri yang pertama bang. Mana kita sebelum ni pernah highlight abang kan. Orang kata kehebatan abang lah dapat berkahwin lebih pada satu. Hebat lah. Setengah orang nak kahwin seorang pun payah. Lagilah dua. Lepas tu, tapi di sebalik komen-komen netizen ataupun orang ramai ni, dia lebih teruja untuk tahu rahsia isteri pertama. Macam mana dia boleh terima benda tu. Dan saya pun memang secara peribadinya memang kagum lah kak. Kak boleh tabah lah, orang kata tabah terima dan segala benda yang Allah Ta'ala tetapkan. Macam saya pun tak banyak cakap cerita ni. Macam ustaz pula. Tapi tak apalah. Maknanya untuk abang sendiri, macam abang kau buat dia kan, bersedekah pertama sekali kan. Maknanya selagi kita bersedekah mana bang? Abang punya pengalaman lah. Paling utama sedekah lah kalau dia. Sedekah. Boleh kita banyak keajaiban lah kalau kita bersedekah. Bila kita bersedekah. Ya betul. Lepas tu dari segi macam ke bersedekah, orang kata bukan saja maju dalam bisnes kita, tapi memudahkan dalam rumah tangga kita semua pun betul. Ada keberkatan lah. Betul. Abang ada pernah khabar saya, mak kalau mu kahwin lagi semayang berjemaah. Ya betul. Paling penting Ya betul. Betul tak? Memang biasa buat semayang berjemaah. Memang gitu dah. Apa bang penting tu? Dia nak ada dalam satu perkahwinan tu, nak ada, kita nak ada kaitan yang orang kata keberkatan lah. Satu, bila kita solat tu, dia akan rasa ya, dengan isteri apa semua tu. Habis solat sembahyang apa salam apa semua tu, dia rasa lain. Isteri pun dia akan rasa hormat lah kita. Bila kita jadi imam apa semua kan. Jadi pada suami tu kalau boleh yang berkahwin lah. Biasakan lah sembahyang beriman. Kita imam, isteri makmum lah, anak-anak apa semua. Lepas tu dari segi macam apa bahagian masa abang buat gani untuk abang lah. Kalau ikut selang sehari lah. Selang sehari, tukar selang sehari. Contoh kalau hari ni hari nombor satu, hari Sabtu nombor satu, nombor satu esok, esok nombor dua, gitu. Sebab tu dekat-dekat abang mudah kan? Mudah kita usaha kita apa semua tu. Lepas tu hari yang abang akan berkumpul ramai-ramai hari dia? Biasa hari Jumaat. Hari Jumaat tu memang pergi ke satu rumah antara tiga ni? Kita pergi kubur. Lepas tu kita ke kubur. Kubur? Kubur apa? Mak ayah saya. Mak ayah saya tak ada dah. Jadi mana setiap hari Jumaat? Masya Allah. Tak ada kerja, insyaAllah kita pergi kubur. Bawa semua anak-anak. Semua-semua anak, tiga-tiga orang. Masya Allah. Jadi balik kubur apa semua tu, tengok lah kita. Bukan hari raya saja bang? Bukan hari raya je. Setiap hari Jumaat lah. Setiap hari Jumaat. Kita diajar macam tu. Jadi makan sekali lah hari Jumaat tu. Kita buat gitu. Mana pakat-pakat masak orang tu? Pakat-pakat masak, betul. Lepas tu macam hari raya bawah ni abang bagi mana? Tiga rumah tu? Tiga rumah mak mentua tu? Yang mana kita bagi untuk tiga hari lah kali tu. Ada masa lebih tu kita ganti balik lah. Cuma kita bagi tiga hari. Mana ni raya pertama, kedua, ketiga untuk isi yang pertama. Okay. Di mana? Di Marang? Di Marang. Kita ada waktu buka di Marang apa semua tu. Untuk raya keluarga sana. Lepas satu, tu, dua, tiga. Empat, lima, enam kita raya di Besut lah. Mana suasana tu kurang lah sikit tapi kita tak raya macam biasa lah. Lepas habis di Besut tu kita raya di Pulau Pinang. Isi nombor tiga. Kalau tahun depan raya, mana nak satu, dua, tiga di rumah mana pula? Usi pula. Kita hak nombor dua, nombor satu. Gitu pula. Memang dia akan tetap gitu lah. InsyaAllah. Dari segi abang bagi lagi duit-duit raya ke ni? Kalau kira kita tak bagi lagi lah. Sebab kita nak wish selesai masak dah tinggi dia last sekali kita bagi. Dah katanya nak bagi hari ni gok ke mana? Nak bagi lah. Boleh duit raya kak? Saya ada berapa persen kak? Bang, penting tak bagi duit raya ke bini? Padahal kita beli dah kok baju raya dia. Melakan nang benda nak selen. Lasir tukar apa benda. Dah nak beri duit raya anak-anak lagi. Jadi bagi abang, secara abang macam mana? Dia, kita nak bagi suka hati isteri dia dengan duit lah.
mana suka hati dia. Tak suka dengan hati dia tau. Ya. Benda hati isteri lah, orang lain pun, mak ayah pun semua, kita mana dengan duit. Tapi setiap setahun sekali, bagi ada. Ada duit belanja, belanja asing, suku-suku. Belanja nafkah, nafkah bulanan tu. Nafkah memang tiap-tiap isteri abang bagilah. Setiap bulan kita bagi. Lepas tu, dan ni raya pula, kena boleh akhir bulan pula. Jadi kita kena bagi pula sekali lagi untuk apa ni, duit raya. Duit raya. Untuk sukakan isteri. Untuk sukakan hati. Maksudnya sebelum tu kita bagi dah. Ada yang hari lahir tu kita bagi mah, gelamah. Hari lahir ke abang dia. Hari lahir, setiap hari lahir kita bagi lah. Setiap gelamah apa semua tu. Takkanlah tak ada masa abang tak ada duit. Jadi tak boleh nak bagi. Contoh bulan ni hari lahir kak. Bulan apa ya? Bulan 5. Dah bulan 7 hari lahir kak nombor 2 pula. Dah? Ya, kalau kak ni contoh beli mah dah berapa-berapa ribu. Dah mah lah ni mah. Ya betul. Takkanlah kadang-kadang macam saya lah. Kadang-kadang ada kat hari kita tak ada duit. Ya betul. Jadi abang buat mana? Tapi setakat ni alhamdulillah. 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 Ada lagi setakat ni. Masya Allah. Rezeki yang tidak putus-putus. Betul, betul, betul. Itu macam saya kata tadi. Dengan bersedekah je. Kita rasa kita ni bersedekah habis dah. Habis dah. Nampak rasa macam kurang. Ya. Tapi pulangan dia banyak. Cuma kita nak sedar je. Gitu lah. Lepas tu dia nak tanya okay. Anda kata kalau ada masalah ni, minta maaf abang jangan cerita secara orang kata ni sangat. Orang kata macam terbuka sangat. Maknanya benda-benda yang abang rasa boleh cerita-ceritalah. Ya betul. Sini saya saja dia tanya. Kalau ada anda kata ada masalah antara isteri-isteri, macam mana abang nak selesaikan masalah tu supaya dok orang kata dok borak ah, orang Terengganu kata. Setakat hari ni dok larak, dok larak. Dok larak. Setakat hari ni lah. Nak kata masalah masa muka tu adalah sikit-sikit. Biasalah manusia. Biasalah, kan. Tapi tak ada lah masalah borak besar sebab iyalah. Susah lalu. Susah lalu sebab dia orang pun tak berani kat saya. Tak berani mana buat hal apa semua tu. Macam dah tekuk. Nak kata gitulah. Bukan kata backhand tau. Nak tegah lah. Tegah. Penting tak tegah jadi seorang suami. Penting. Itu sangat penting dalam keluarga. Sebab kita tegah tu. Kan tegah-tegah tak kurang isteri kan. Tak jadi kau. Ada benda kita tegah, ada benda kita tak tegah. Ada masa. Ada masa. Ha, itulah. Itulah kau. Tanya nak baik, mari lagi kau. Tanya buat nak marah kita. Gurau tu bang, selingang. Jadi ginilah secara orang kata kita pun nak nutup dah. Abang pun kata nak bagi duit raya tadi. Last saya nak tanya abang. Nasihat abang lah kalau ada orang yang nak kahwin lebih pada satu. Abang showkan dah. Dan benda yang paling penting sekali dia lah. Dia mesti ada lah sebelum dia ada niat. Ataupun abang kata gini, kalau mu nak kahwin, tak payah kahwin lah. Maknanya awak mipala ke. Ada saya jumpa gitu bang. Awak kahwin lebih pada satu, saya tanya dia. Awak best awak kahwin. Okey, tapi kalau mak nak kahwin, tak payah lah. Dia akan kata kita gitu. Mungkin dia penipala dengan bini-bini dia. Tapi untuk abang, secara abang mana? Pribadi abang. Yang pertamanya, kita kena betul diri kita dulu. Betul diri kita dulu. Lepas tu kita betul isteri kita. Tak? Mana orang sekeliling kita. Mana benda yang baik kita ajar apa semua. Lepas tu, kahwin ramai ni kalau kira, dah tak kepala. Kalau kena ikut betul boleh. Ikut cara. Ikut cara. Sebab, yalah, kalau perempuan ni kalau ada, dia okay teruskan je. Tak ada masalah. Yang masalahnya yang tidak ada. Banyak masalah ni dah kena ni mana. Yalah banyak-banyak benda lah. Atas family dah terabai. Ni setakat ni alhamdulillah. Maknanya pokok pakarnya kalau kita kita jaga tanggungjawab kita pada isteri-isteri ni akan tak ada akan ada masalah. Tak ada masalah lah. Yang utama ni tanggungjawab lah kita. Bila kita tak bertanggungjawab ni jadi masalah dah. Maknanya duit makan tak cukup. Betul. Contohnya kan, tapi nak kahwin lebih. Betul. Yang masalah kau betul dah bang. Jadi sampai situ jelah kongsian kita. Terima kasih banyak bang dan kak kerana berkongsi. Kita pun nak tanya kak lebih-lebih pun kita takut kau. Maknanya takut kan. Takut maknanya kak segang kau, kak malu dan sebagainya. Ke kak nak cakap sikit. Kak pun nak bercakap sikit. Masya Allah, saya doakan supaya abang dan ini selalu berjaya lah dalam bisnes dan sebagainya. Terus bahagia. Jadi planning yang seterusnya ke mana? Kakak ni, kakak ni dulu lah. Saya macam takut tang. Setakat ni ni dulu lah. Ni dulu lah bang. Bersyukur lah. Betul lah. Alhamdulillah dah boleh duduk sekali. Payah tak boleh gini. Betul lah bang. Orang kata kalau dalam 1,000 tu seorang muncul boleh. Saya rasa dalam Terengganu duduk ramah kot. Mungkin ada tapi duduk ramah dan saya tak tahu lah. Jadi baik bang. Terima kasih. Selamat Hari Raya. Maaf saya dah batin. Baik. Okey awak-awak. Sampai sini saja perkongsian kita di rumah Abang Najmi ni. Rumah isteri yang ketiga bang. Ya, ketiga. Yang ketiga di kampung dia bang. Kampung Jati. Kampung Jati Gong Badok bah. Landmark dia dekat dengan Universiti Sultan Zainal Abidin, UNIZA. Jadi siapa-siapa awak rasa nak duduk hotel Abang Najmi, nak mari kedai ucik dia ke, ada bisnes nak buat dia, hardware pun ada. Boleh contact Abang Najmi lah.
Abang Almi ada buat rumah kot ke? Ada. Ada juga buat rumah. Bina rumah di tanah sendiri. Haa, bina rumah di tanah sendiri. Dengan harga berapa? Kos berapa Abang Almi? Paling rendah? Haa, tengok kali tu dah RM128,000 lah. Haa, RM128,000. Saya promo lalu eh. Jadi sampai sini saja perkongsian kita. Apa-apa boleh contact Abang Almi. Saya akan letak nombor telefon dia. Kita akan jumpa lagi di perkongsian yang akan datang. Kerana apa? Akulah Ahmad itu. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, awak-awak Selingang, konteng Selingang. Oh, bukan konteng, iklan Selingang. Jadi ni di tangan saya ni ada madu asli, madu tualang asli boh. Yang disohkan diuji di Makmal UKM, sahabat saya yang jual dengan harga RM130. RM110 silap boh. Bukan RM130 eh. RM110 saja sebotol. Jadi siapa-siapa awak nak beli madu yang memang disohkan tulen, bukan madu tiruan, sebab Lenin pun ramai jual madu tiruan boh. Jadi kita memang terbeli ya, kalau nak beli pun tak ada masalah, belilah. Tapi khasiat kurang lah. Tapi yang ni memang saya sendiri pun beli daripada pada sahabat saya ni. Tiap-tiap hari saya memang amal sudu-sudu. Alhamdulillah, kesihatan saya semakin okey, tenaga saya pun semakin okey. Untuk jaga tenaga kelakian, madu ni paling penting boh. Jadi awak-awak, siapa-siapa yang nak nak dapatkan madu asli ni, saya akan letak nombor telefon sahabat saya di bawah ni. Awak-awak boleh PM dia, boleh tanya dia lah. Dengan harga RM110 saja, RM110 saja sebotol ni boh. Beres. Okey boh.